Air di hadapan pintu masuk ke Sekolah Menengah Kebangsaan Keruh di Kuala Kerai mula dipenuhi air menyebabkan kenderaan kecil tidak mampu melepasinya. Laporan terkini di SMK Keruh Kuala Kerai, kita bersama wartawan Sekolah Alfa, Zul Hafiq Halim. Zul, apa yang boleh dikongsikan bersama kami? Silakan. Baik, terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Ketika ini saya masih lagi berada di Sekolah Menengah Kebangsaan Keruh. Jika 18 November lalu, di sekolah inilah menjadi pusat operasi liputan lokasi Sekolah Alpha dalam liputan bagi kawasan jajahan Kuala Kerai ini. Tetapi pada ketika ini, keadaannya sudah semakin uh, teruk kerana paras air telah mula menggenangi kawasan pintu masuk di Sekolah Menengah Kebangsaan Keruh ini dan uh, saya juga mendapat perkabaran terbaru uh, menerusi statistik yang uh, saya terima dari pegawai Jabatan Kebajikan Masyarakat Kuala Kerai ini uh, sehingga kini sekolah menengah kebangsaan keroh menempatkan 700 penduduk terjejas banjir manakala di sekolah pasir gajah seramai 200 penduduk terjejas banjir sekolah kebangsaan sungai embak 2000 orang penduduk terjejas banjir cabang batu jong 200 orang penduduk terjejas banjir dan di rumah pegawai daerah dan jajahan Kuala Krai sendiri seramai 150 orang penduduk terjejas banjir, Masjid Faris Petra seramai 40 orang, Sekolah Kebangsaan Yahya Petra 2 seramai 100 orang penduduk terjejas banjir dan Sekolah Kebangsaan Kuala Na seramai 500 orang penduduk terjejas banjir. Dan ketika ini apa yang anda dapat saksikan ini merupakan bot Uh, bantuan yang uh, akan digunakan bagi melakukan operasi pemindahan dan juga penghantaran bekalan makanan ke kawasan-kawasan yang masih lagi sehingga kini tidak mendapat bekalan makanan dan uh, menerusi briged sukarelawan bencana negara uh, saya difahamkan bahawa mereka sedang mengatur gerakan koordinasi bagi menerima bantuan makanan dari Johor Corporation uh, yang berupa Uh, seri 1200 kotak KFC dan juga 300 uh, kotak Pizza uh, bagi tujuan makanan untuk diedarkan kepada mereka yang uh, telah pun memasuki hari kedua dan ketiga uh, di mana mereka terputus bekalan makanan di kawasan-kawasan yang masih lagi belum uh, diketahui dan uh, ketika ini uh, Aktiviti-aktiviti bagi mendapatkan ha, bantuan sedang giat dilaksanakan di Sekolah Menengah Kebangsaan Keroh ini ha, dan ha, satu bot dari Brigad Sukarelawan Bencana Negara MKN akan diaturgerakkan bagi aktiviti yang sama. Sementara itu satu bot lagi dari penduduk kampung, satu bot dari unit bomba Sukarela Macang dan juga penglibatan rakan-rakan Pacuan Empat Roda dan Radio Amato sama-sama membantu bagi mengagihkan bantuan bekalan dan makanan dan sebentar tadi juga kenderaan sekolah alfa RTM sendiri juga digunakan bagi membawa bekalan pakaian dan juga makanan untuk memasuki kawasan sekolah menengah kebangsaan Kro ini kerana pintu masuk laluan utama ke sekolah ini telah pun digenangi air. Jadi saya kira setakat itu dahulu perkembangan yang dapat saya kongsikan buat ketika ini. Kembali ke Angkasa Puri, silakan. Terima kasih Zulhafiz. Hafiq. Sementara pihak hospital Kuala Kerai pula sedang berusaha untuk membawa keluar 15 pesakit kritikal berikutan tiada bekalan elektrik di hospital perkenaan. Baik, kita dapat laporan semasa. Wartawan Farhana Azwan Ismail di talian yang meninjau perkembangan sekitar bandar Kuala Kerai. Teruskan Farhana. terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri kira-kira pukul 2 petang tadi saya berpeluang menaiki bot untuk membuat tinjauan di hospital Kuala Krai Kelantan dalam perjalanan ke hospital Kuala Krai itu hasil tinjauan mendapati bukan saja kawasan perumahan malah bangunan di bandar Kuala Krai termasuk klinik pergigian dan juga landasan kereta api turut ditenggelami air malah sebanyak 16 buah kenderaan juga ditinggali air di hadapan uh, hospital Kuala Kerai Jadi uh, menurut Dr. Nik Muhammad Al Faizul Selaku pemangku pengarah hospital Kuala Kerai uh, Terdapat seramai 144 orang pesakit uh, 87 orang uh, waris pesakit Dan juga uh, 166 orang pesakit tangan hospital Yang masih lagi bertugas di hospital berkenaan uh, Jadi fahamkan Bekalan elektrik terputus sejak semalam dan kini pihak hospital hanya bergantung pada dua generator dan pihak hospital sedang berbincang dengan Kementerian Kesihatan untuk membawa keluar 15 orang pesakit yang kritikal. Dan memandangkan hospital tersebut merupakan salah satu lokasi tertinggi di Bandar Kuala Kerai jadi hospital Kuala Kerai ini juga menjadi pusat penempatan sementara seramai 172 orang penduduk sejas banjir dan uh, saya difahamkan jumlah tersebut uh, semakin meningkat. Uh, malah semua penduduk sejas banjir dan juga uh, staf hospital uh, terpaksa memakai pakaian hospital uh, akibat tiada uh, bekalan pakaian. Dan untuk makluman, untuk masuk dan keluar ke hospital juga berisiko tinggi kerana bot yang kami naiki tadi uh, bukan sahaja berhadapan dengan uh, arus deras uh, malah risiko tersangkut uh, pada kabel elektrik. Walaupaganya pun cabaran tersebut perlu dihadapi bagi menghantar bekalan makanan yang sudah kehabisan di Hospital Kuala Krai. Jadi untuk perkembangan dari masa ke masa akan saya bawakan ini kembali bersama ke penyampai di Angkatan Peribadi. Terima kasih Farhana. Dan sekarang kita bersama Fiona Bernard Baikan di Perkarangan Bangunan RTM Kota Baru untuk mengetahui keadaan di sana pula. Fiona teruskan. Baik, terima kasih Farhatul dan juga Hisham di Studio Angkasapori. Jika jam 3 petang tadi saya bersama anggota bomba dan penyelamat dalam usaha mengeluarkan penduduk yang terjejas banjir di sekitar Kampung Bonot Payung. Kini saya berada di perkarangan Radio Televisyen Malaysia Kota Baru Kelantan di mana di sini juga di naiki air dan jika anda dapat lihat saya ketika ini paras air berada di takat uh, lutut dan um, dijangka paras air akan semakin meningkat menjelang lewat petang nanti itu yang dikatakan oleh pihak uh, penyelamat yang ada sekarang uh, dan uh, buat masa ini juga pihak bomba dan penyelamat uh, Jepam dan tentera sedang bekerja keras bagi mencari semua penduduk yang masih terperangkap di dalam rumah mereka antara kawasan yang paling teruk terjejas ialah kampung Bunut Payung uh, kampung Paloh dan juga Kampung um, Gang, uh, pintu Gang um, difahamkan uh, anggota bomba dan penyelamat daripada negeri Sembilan dan Terengganu uh, tampil membantu dengan memberikan aset bot uh, diturunkan kira-kira jam 8 pagi tadi. Dan buat masa ini semua penduduk dinasihatkan supaya menjauhi uh, kawasan banjir dan segera mendapatkan uh, pertolongan daripada pihak jabatan uh, penyelamat jika menghadapi sebarang masalah. Dan untuk pengetahuan, seluruh bilik berita RTM Kota Baru ini tidak dapat berfungsi sepenuhnya akibat bekalan elektrik terputus dan untuk langkah berjaga-jaga pengarah Kelantan juga Kota Baru Haji uh, Zulkifli telah uh, mengarahkan semua pekerja bagi menyelamatkan barang-barang yang dapat dibawa keluar uh, itu. Nasihat beliau uh, nyawa uh, lebih penting daripada keselamatan barang-barang yang ada di dalam bilik berita. Namun uh, mereka berjanji untuk memberikan laporan dari semasa ke semasa menggunakan apa jua alternatif yang dapat kami berikan dan Hisham Farhatul. Uh, ini saja yang dapat saya kongsikan buat masa ini uh, dari Kota Baru Kelantan. Kita kembali ke Angkasa Puri untuk laporan yang lebih lanjut. Baik, terima kasih Fiona. Apa yang kami dapat katakan di sini ya. sebenarnya banjir di Kelantan semakin buruk. Kawasan bandar Kota Baru juga hampir tenggelam. Sehingga pukul 3 petang tadi, Portal E Banjir Kelantan telah merekodkan jumlah penduduk dipindahkan melebihi 34,000 orang. Antaranya Stadium Sultan Muhammad IV yang telah dipenuhi air termasuk beberapa kawasan perniagaan. Keadaan semasa itu menyebabkan sebahagian besar kawasan di Kelantan lumpuh selepas sembilan jajahan di negeri itu ditenggelami air. Keadaan paling teruk sejak 10 tahun lalu. Dan sehingga pukul 3 petang tadi, 34,416 penduduk membabitkan 9,050 keluarga dipindahkan dengan 157 pusat pemindahan dibuka. Paling ramai di jajahan Pasir Mas diikuti Gua Musang, Tumpat dan Macang. Bilangan mangsa yang terkorban akibat banjir gelombang kedua sejak 16 Disember ini, Disember lalu kekal dengan angkaran 4 orang. Di Kuala Kerai pula jumlah penempatan sementara setakat jam 3 petang. SMK Keroh seramai 700 orang, SK Pasir Gajah 200 orang, SK Sungai Embak 2,000 orang, Cabang Batu Jong 200 orang, Rumah Pegawai Daerah Kuala Kerai seramai 200 orang, Masjid Faris Petra 200 dan SK Kuala Nal 500 orang. Beberapa buah hospital dan klinik di Kelantan turut digenangi air, antaranya Hospital Kota Baru, Hospital Machang, Klinik Temangan dan beberapa klinik di daerah turut dinaiki air. Penduduk yang dipindahkan di Machang pula semakin bertambah kepada 1,113 orang. 16 pusat pemindahan dibuka di Jajahan Machang menempatkan 2,485 keluarga. Beberapa hospital dan klinik akan terjejas apabila tenaga nasional menghentikan sementara operasi pecah elektrik di beberapa kawasan di Kelantan. Dan untuk pengetahuan umum, Tenaga Nasional Berhad TNB telah menghentikan bekalan dari 1266 pencawang elektrik PE buat sementara waktu di beberapa daerah serta kawasan di Kelantan dan Pahang. Dan ia melibatkan sejumlah 63221 pengguna. Dalam kenyataan pengurus besar kanan Hal Ehwal Korporat dan Komunikasi TNB, Datuk Insinyur Muhammad Aminuddin Muhammad Amin berkata tindakan itu terpaksa diambil bagi mengelak berlakunya litar pintas. Paling ramai melibatkan Kelantan iaitu dengan 42,625 pengguna selepas TNB menutup operasi 810 PE di Kuala Kerai, Gua Musang, Jeli, Macang, Tanah Merah, Kota Baru dan Tumpat di Terengganu melibatkan penutupan 138 PE di Kemaman, Bandar Al-Mutafaki Billah Shah dan Dungun dan melibatkan seramai 8,105 pengguna. Sementara itu di Pahang, seramai 5,878 pengguna terjejas berikutan penutupan 18 PE. Pada masa sama, TNB akan terus memantau pencawa elektrik di beberapa kawasan terjejas banjir dan menutup bekalan elektrik sekiranya air mencecah paras bahaya. Bilik-bilik gerakan di setiap negeri juga telah diaktifkan untuk memantau situasi tersebut. Ramai juga dinasihat mengutamakan aspek keselamatan dan mematuhi arahan pihak berkuasa dari semasa ke semasa. Bagi sebarang maklumat lanjut mengenai perkhidmatan dan bekalan elektrik, orang ramai boleh hubungi talian TNBK Line di 1546. 54. Di Terengganu, sepasang suami isteri hilang dihanyut arus banjir selepas bot yang mereka naiki terbalik di kampung Geliga Cik Akub, Kemaman. Mangsa dikenali sebagai Nur Hayati Sulung, 35 tahun, seorang guru dan suaminya Suhaimi Awang, pekerja sebuah syarikat swasta. Pengarah Jabatan Bomber dan Penyelamat Negeri Terengganu, Mat Saleh Sarbini mengesahkan kejadian berlaku kira-kira jam 1.20 petang semalam. Bot yang membawa pasangan berkenaan dan tiga penumpang lain untuk dipindahkan ke sebuah pusat pemindahan banji dipercayai terperangkap dalam pusaran air menyebabkan ia terbalik. Penumpang lain termasuk tiga anggota bomba sempat berpaut pada dahan pokok dan menurut Muhammad Saleh, semua penumpang bot dan anggota penyelamat terbabit memakai jaket keselamatan dan operasi berkenaan mengikut prosedur yang ditetapkan. Operasi mencari dan menyelamat kini disertai Jabatan Bomba dan Penyelamat, Polis dan beberapa agensi lain. Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Seri Syabrici menggesa agar proses menyelamat penduduk terjejas banjir lebih berhati-hati dan mengambil kira semua langkah keselamatan yang difikirkan perlu. Beliau yang kini berada di Kemaman bagi meninjau perkembangan banjir di kawasan ini sempat meluangkan masa dengan melihat sendiri operasi mencari dan menyelamat dua penduduk terjejas banjir yang hilang selepas tragedi bot terbalik semalam. Bujuran lanjut bersama wartawan Raja Hisham Raja Zaid di Talian. Silakan Hisham. Uh. Baik, terima kasih Encik Medan Akasapuri. Assalamualaikum dan selamat pagi. Keadaan di Kemaman ketika ini jika sebelah pagi tadi cuaca di daerah Kemaman cerah dan baik. Namun suasana kini agak berubah apabila hujan mula turun. Sehingga kini jumlah uh, penduduk yang terjejas banjir di Kemaman ialah masih lagi kekal. 19,131 orang mempunyai 4,532 keluarga yang dipindahkan ke 50 pusat pemindahan banjir. Dan sebetulnya tadi Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Seri Syabri Cik melakukan lawatan ke pusat operasi mencari dan menyelamat dua mangsa yang hilang iaitu Nurhayati Sulung dan Suhaimi Awang yang masih belum dicupai sejak hilang dalam kejadian terbalik semalam. Dalam temubual bersama beliau sebentar tadi, Datuk Seri Syabri Cik, dengan tegasnya menggesa uh, agar proses uh, memintakan uh, penduduk terjejas banjir dilakukan dengan mengambil semua langkah keselamatan yang dipikirkan perlu uh, dan beliau secara pribadi melahirkan rasa kesal dan sedih dengan apa yang berlaku semalam uh, sambil mengharapkan agar kedua-dua mangsa dapat ditemui segera. Datuk Sri Sabricik juga berkata bantuan awal kepada keluarga mangsa akan diulurkan secepat mungkin sambil menuntut satu laporan lengkap mengenai kejadian semalam daripada pihak yang terbabit selain itu Kementerian Komunikasi dan Multimedia juga telah mengambil langkah yang terbaik untuk memastikan semua sistem komunikasi di seluruh negara tidak terjejas akibat banjir dalam hal itu seramai 65 anggota daripada bomba polis dan tentera dikerahkan dalam operasi mencari dan menyelamat kedua-dua mangsa ini dan uh, dilakukan secara selama 2.4 jam Namun proses ini berdepan dengan kesukaran apabila arus di Sungai Kemaman ini agak terlalu deras dan keadaan air yang keruh. Sebenarnya itu pihak bomba mengesahkan kedua-dua mangsa memakai jaket keselamatan ketika kejadian berlaku. Orang ramai pula mula memenuhi tempat kejadian bagi melihat sendiri lebih dekat mengenai proses mencari dan menyelamat kedua-dua mangsa itu. Itu saja yang dapat kita kongsikan bersama. Kita kembali bersama rakan sampai di Angkasa Perisian. Baik, terima kasih Raja Hisham. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak sentiasa mengikuti secara dekat status terkini perkembangan banjir di lima negeri terjejas. Menerusi satu kenyataan, Datuk Seri Najib memberi jaminan. Kerajaan akan memastikan segala usaha akan dilakukan bagi membantu rakyat yang terjejas menghadapi banjir yang begitu mencabar tahun ini. Untuk itu, timbalan Perdana Menteri selaku pengerusi jawatan kuasa pengurusan bencana negara, Tan Sri Muhyiddin Yassin, telah diminta supaya mempertingkat operasi membantu penduduk terjejas banjir. Perdana Menteri turut berterima kasih kepada pasukan penyelamat yang terdiri daripada pelbagai agensi kerajaan dan anggota sukarelawan kerana bertungkus lumus untuk memberikan bantuan yang terbaik malah memberi jaminan pasukan penyelamat akan mencari itiar sewajarnya untuk sampai ke lokasi pemindahan yang sukar bagi menyalurkan segala bantuan yang ada. Beliau juga meminta penduduk terjejas supaya bersabar kerana usaha memindahkan mereka menghadapi kesukaran di sesetengah tempat disebabkan paras air yang sangat tinggi, arus deras yang berbahaya untuk kenderaan dan bot penyelamat. Selain itu, operasi penghantaran bantuan menggunakan helikopter turut terganggu berikutan cuaca buruk yang menyukarkan penerbangan dilakukan. Dan dalam pada itu, Kementerian Pendidikan sedang meneliti keperluan sama ada sesi persekolahan 2015 akan ditangguh atau dijadualkan semula di kawasan Pantai Timur. Betul. Laporan terkini mengenai perkara tersebut kita nak dapatkan daripada Nor Yusof di Kuala Besut, Terengganu. Nor Yusof. Silakan. Ya, terima kasih. Saya sekarang bersama dengan Menteri Pendidikan 2, Datuk Seri Idris Yusof dan tentunya kita ingin mengetahui perkembangan semasa mengenai sesi persekolahan. 2015 khususnya di pantai timur dan amnya di Kelantan dan Terengganu kerana dikatakan dilaporkan bahawa beratus-ratus buah sekolah tenggelam mungkin Datuk mungkin perancangan tersendiri kementerian dalam bab ini dalam uh, mengatasi isu banjir ini kita lihat ada banyak kategori ada kategori yang teruk ada kategori yang separuh teruk dan ada kategori yang biasa dan uh, kita akan melihat uh, keseriusan setiap isu kalau benar-benar teruk mungkin sesi persekolahan akan ditangguh. Kalau tidak walaupun kita akan cubalah supaya mereka pada bila mula sesi yang akan datang ini mereka bermula dengan persekolahan mereka. Jika tidak dapat mereka boleh buat laporan kepada jabatan PPD ataupun JPN di mana kita boleh melihat apakah cara-cara langkah-langkah yang perlu diambil untuk pastikan uh, mereka boleh memulakan sebagaimana yang ditetapkan. Walau bagaimanapun kita lihatlah keadaan-keadaan uh, tertentu dan uh, apakah langkah-langkah yang boleh diambil pada sekarang sehingga banjir mula surut. Untuk memastikan kita galakkan mereka buka juga pada tarikh yang ditetapkan. Ya, saya mengucapkan terima kasih kepada Datuk Sri yang memberikan sedikit uh, uh, taklimat terakhir khusus sesi pelajaran 2015 dan juga perkembangan semasa di Kuala Besut dan Hulu Besut perkembangan banjir semasa di sini. Sejale laporan saya, Noizov RTM. Terima kasih Nur Yusuf dan Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM Terengganu mengambil inisiatif menyediakan 4,000 tirai boleh lipat. Ia yes, sebagai usaha memberi keselesaan kepada penduduk terjejas banjir di pusat pemindahan terutamanya golongan wanita. Dan turut diagihkan kemah mudah alih dan alas tidur di lima depot. Pagihan dibuat secara tiga peringkat dan dijangka selesai 1 Januari ini. Sebab partition ni telah kita edarkan di beberapa buah daerah dan sekarang ini telah digunakan uh, di pusat-pusat pemindahan dan ianya adalah sangat berkesan dalam usaha kita untuk membeli sedikit privasi kepada masa-masa banjir terutamanya kepada golongan ibu-ibu yang menyusu dan uh, sebagainya. Dalam pada itu melihat fenomena air pasang yang dijangka berterusan, semua pihak penguat kuasa termasuk agensi dan jabatan pengurusan bencana kini bersiap siaga menghadapi sebarang kemungkinan. Banjir ini kebanyakan tertumpu di kawasan-kawasan pendalaman dan juga di pesisir pantai disebabkan taburan hujan yang tinggi. Beralih kepada perkembangan banjir di Pahang, penduduk terjejas banjir yang dipindahkan ke pusat pemindahan mencatat sedikit penurunan berbanding semalam. Dan setakat pukul 8 pagi tadi, terdapat 24,316 penduduk terjejas banjir dicatat di 159 pusat pemindahan berbanding 26,795 semalam. 8 daerah di negeri ini terlibat banjir. Menurut jurucakap bilik gerakan banjir Ibu Pejabat Polis Kontingen Pahang, daerah Kuantan masih mencatat jumlah pemindahan penduduk paling tinggi iaitu seramai 14,350 orang dari 4,119 keluarga. Ini diikuti dengan Maran melibatkan 2,744 orang terdiri daripada 676 keluarga, lipis 2,319 orang dari 548 keluarga Jerantut 2,478 orang dari 506 keluarga. Rompin 265 orang dari 61 keluarga. Temerloh 649 orang dari 138 keluarga. Bera 109 orang, 22 keluarga. Dan Pekan 1,402 orang dari 328 buah keluarga. Pihak Jabatan Meteorologi Malaysia mengeluarkan amaran hujan lebat peringkat kuning bermula 28 Disember sehingga 30 Disember ini Sementara amaran hujan lebat peringkat merah telah ditamatkan hari ini. Selain itu, amaran ribut petir juga dikeluarkan bagi daerah Kuantan, Maran, Bera, Pekan dan Rompin dan dijangka berterusan sehingga lewat petang ini. Keadaan laut juga diramal bergelora dengan angin berkelajuan 60 km sejam serta ombak mencapai ketinggian 4.5 meter sekaligus berbahaya pada semua aktiviti pantai dan perkapalan. Sementara itu Sultan Perak Sultan Nazrin Muizuddin Shah menitahkan kesemua masjid di negeri Perak mengadakan solat hajat selepas solat Jumaat esok. Ia ya, bagi memohon ihsan daripada Allah Subhanahu Taala untuk meringankan tanggungjawab dan ujian agar situasi kehidupan insan dapat dipulihkan seperti sediakala. Untuk itu, sebarang acara konsert atau berunsurkan hiburan yang dirancang menjelang sambutan tahun baru, anjuran kerajaan negeri atau mana-mana agensi juga hendaklah dibatalkan. Kenyataan tersebut dikeluarkan pejabat Sultan Perak dengan perkenan baginda. Tidak itu, susulan keberangkatan Sultan Nazrin dan Raja Pemaisuri Perak, Tuan Ku Zara Salim ke sesi taklimat situasi banjir di Kuala Kangsar dan lautan ke pusat pemindahan banjir. Baginda juga memperkenankan Yayasan Sultan Azlan Shah mengenaikan dua pasang pakaian dan kasut sekolah kepada setiap pelajar dari kalangan penduduk yang terjejas. Peruntukan segera berjumlah RM50 juta ringgit diluluskan Kementerian Keuangan bagi membantu negeri-negeri yang dilanda banjir ketika ini. Peruntukan tersebut akan disalurkan segera kepada pejabat pembangunan negeri di semua negeri yang terjejas dengan bencana itu. Menteri Keuangan Kedua Datuk Seri Ahmad Husni Hanaslah dalam satu kenyataan yang dikeluarkan hari ini memaklumkan kementeriannya juga akan mempermudah pembelian segera segala keperluan peralatan bantuan. Ia bagi memastikan bantuan dapat disampaikan dengan cepat kepada golongan sasar. Semua ini bagi meringankan beban yang dihadapi rakyat di negeri-negeri yang terlibat banjir. Datuk Seri Ahmad Husni juga menegaskan Kementerian Keuangan akan terus memantau perkembangan terkini dan akan mengambil tindakan yang sewajarnya. Terima kasih rakan penyampaian di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Kita teruskan dengan melihat nasihat hujan lebat peringkat kuning yang mana melibatkan negeri Perlis, Kedah, Perak Utara, Kelantan, Tengganu, Pahang dan juga Johor yang mana keadaan ini dijangkakan akan bermula mulai 28 Disember sehingga 30 Disember. Sementara bagi negeri Sabah pula akan melibatkan bahagian Kudat dan juga Sandakan dijangkakan akan bermula pada 26 hingga 27 Disember. Sementara bagi negeri Sarawak pula akan melibatkan bahagian Muka, Sibu, Sarike, Betung, Samarahan dan juga di sekitar bahagian Kuching. dijangkakan akan bermula pada 28 hingga 29 Disember. Sementara itu, amaran laut juga turut dikekalkan yang mana kategori ketiga melibatkan kawasan perairan Kondo di mana angin kencang melebihi 60 km sejam dan ombak boleh melebihi 45 meter, dijangkakan akan berterusan sehingga 31 Disember 2014. Sementara kategori kedua pula melibatkan kawasan perairan yang berwarna jingga, di mana angin kencang boleh mencapai sehingga 60 km sejam dan ombak boleh mencapai 45 meter, dijangkakan akan berterusan sehingga 27 Disember 2014. Kategori, pertama pula melibatkan kawasan perairan yang berwarna kuning yang mana angin kencang boleh mencapai mencapai sehingga 50 km sejam dan ombak setinggi 3.5 meter dijangkakan akan berterusan sehingga 27 Disember 2014 yang, sepan, yang mana sepanjang tempoh ini keadaan ini berbahaya bagi aktiviti kesemua aktiviti pantai dan juga perkapalan termasuk aktiviti di pelantar minyak. Untuk ramai, untuk keadaan cuaca semasa pula kita dapat kita perhatikan pada ketika ini keadaan cuaca di Semenanjung hujan dari berpetir di sekitar negeri Kedah, Perak, di negeri Selangor, Johor dan juga hujan di satu dua tempat masih lagi berlaku di sekitar negeri Terengganu dan juga Pahang. Sementara lain-lain negeri tiada hujan buat masa ini. Manakala untuk sebelah malam nanti pula dijangkakan hujan di satu dua tempat di sekitar negeri Kedah, Pulau Pinang, Perak, Kelantan, Pahang, Tengganu dan juga di negeri Johor. Untuk sebelah paginya pula dijangkakan hujan dari berpetir tertumpu di sekitar negeri Kedah, Pulau Pinang, Perak dan juga Selangor. Manakala hujan di satu dua tempat masih lagi dijangkakan bagi negeri Tengganu, Pahang dan juga Johor Timur. Sementara bagi negeri Sabah pula pada ketika ini keadaan cuaca secara amnya tidak hujan di kesemua bahagian juga di wilayah Persekutuan Labuan manakala bagi negeri Sarawak pula pada ketika ini keadaan cuaca hujan di satu dua tempat di sekitar bahagian Limbang, Mirim, Kapit, Sibu juga di sekitar bahagian Sarike, Sri Aman dan juga di sekitar bahagian Kucing. Dan pada sebelah malam nanti pula dijangkakan hujan di satu dua tempat di sekitar bahagian Kudat dan Sandakan. Manakala bagi negeri Sarawak dijangkakan hujan di satu dua tempat. Di sekitar Miri, Bintulu, Kapit dan juga di sekitar bahagian di sekitar bahagian Kucing, Samarahan. Sibu dan juga di sekitar bahagian Betung. Untuk sebelah pagi ini pula dijangkakan hujan di sekitar bahagian Kudat dan Sandakan manakala bagi negeri Sarawak pula dijangkakan hujan di sekitar bahagian Miri, Bintulu dan juga di sekitar bahagian Sarike Betung, Samalahan dan juga di sekitar bahagian Kuching. Sekian dulu info cuaca dari MAP Malaysia. Kita kembalikan ke Sepuri. Tabung Kemanusiaan Komunikasi dan Multimedia Malaysia dibuka bermula 24 Disember 2014 hingga 31 Januari 2015 untuk membolehkan orang ramai menghulurkan sumbangan kepada mereka yang terjejas akibat banjir. SMS banjir sertakan amount yang anda ingin sumbangkan. Contoh, banjir 5, banjir jarak 5 untuk RM5 dan hantarkan ke 13999. Amaun-amaun yang boleh disumbangkan adalah RM1, RM3, RM5 RM10 RM15 RM20 RM30 RM40 atau RM50 Sumbangan anda amat bermakna